Okay guys, welcome to another video. Alright, another video untuk Domination Mode PUBG. Oh, rasa macam best pula. Hari tu ke semalam dah rekod satu kan, hari ni rekod lagi. Rasa macam best pula main game ni kan. Tapi tak ada, aku still beginner lah. Macam mana pun aku still newbies pada game ni. Aku pun main untuk sekadar suka-suka je. Okay guys, enjoy guys. Jangan lupa subscribe, share this video. Okay, let's go. Team match. Let's okay, go. Okay, let's go. The base will be activated in 5 seconds. Okay. Please, get base mana? Okay, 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 base B, base B. Okay, okay. Oh, ada improvement kat situ. Tak ada, ada domination. Apa yang aku suka ni sebab domination dia sekejap pun cepat. So dalam, aku rasa dalam 10 minit, lepas 10 minit aku dah habis dah satu match. So tak payah nak spend masa banyak-banyak. Tapi kalau aku main macam klasik, aku tengok sampai okay, takde. Aku main sampai klasik kan, sampai 20 minit, kadang-kadang 15 minit. So rasa macam panjang sikit lah masa. Try. Alamak, mati kena tembak pula sambil cakap. Takpe, syahid. Okay guys, aku main je eh. Okay guys, yang mana yang korang rasa like this video, just click like button. Kalau rasa ni korang share kan lah ramai-ramai, support lah aku untuk buat lebih banyak video lah untuk korang. Eh, tembak. Ni aku main sampai aku bercakap, wow. Tembak. Kalau korang ada apa-apa soalan ke nak tanya je. Tanya je kat ruangan komen, jangan malu, okay. Okay guys, okay. Jangan lupa, yang last kali jangan lupa subscribe. Sikit. Dia tak kena aku tembak ni. Kau boleh lulu kembali gitu eh. Allah, mati pula. Okay. Tembak sikit pun aku tembak tak kena. Okay guys, sikit lagi. Nanti korang komen nak kan. Alamak. Nanti korang komen lah dekat ruangan komen kan. Korang beritahu game apa game korang nak aku try main kan. Tapi aku selalu aku main game mobile lah yang available kat App Store ataupun Play Store. Aku jaga PC kurang lah. Sebab aku banyak on the move kan, sebab aku kerja. Jadi sambil aku main lah. Nanti aku share lagi macam game-game apa yang aku main kan. Aku record nanti aku share dengan korang. Ada satu game ni, game masak-masak ni best juga ni. Nanti aku buat another video, okay? Kalau siapa yang main game tu, okay lah. Kita boleh lah share sama-sama kan. Apa yang korang rasa, pandangan korang. Tapi game tu simple je, Cooking Fever. Nanti korang tengok, nanti aku share kan on the next video. The blue team will soon take over. Ni aku rasa macam boleh menang ni. 31-24%. Oh, boleh. Apa? Agak dah mesti mati daripada belakang. Malu tu kena tembak daripada belakang ni. Oh, dia boleh slide eh. Mana aku buat tadi? Enemy down. Dead. Oh, nice. Terminator terus. Tu aku punya kawan. Lupa. Sorry gang, sorry. Macam dengar, aku rasa dia tak dengar. Dia gambar. Ngeri. Mati lagi. Cepat.
Sikit lagi ni, sikit lagi. Dah menang ni, dah menang ni. Nice shot. Dah menang ni. Sikit ambil peluru dulu. Jom. Alamak, mati. Aku dah try dah tadi. Lagi. Pergi. Misi aku yang mati lu. Agak dah. Hey. Sikit. Come on. Okay, sikit. Padahal macam faham tau. Game ni macam mana? Aku kau tanya aku, kau faham tau. Saya boleh tembak kan. Tembak mati. Yes. Macam mana aku ni sempat dengan cakap tu lah. Okay, next. Cik. Sikit lagi guys, sikit lagi. Aku bukan apa, kadang-kadang sebab tengok keadaan, kadang-kadang aku pakai mic kat on. Tapi kadang-kadang kalau tak ni aku pakai ni. Aku sebab aku nak rekod kan. Oh, reload. Untuk beli ya. Ini dah berapa ni? 48. Conquer the beast. Come on, go. Beast. Yeah, cantik. Oi, sorry lah guys. Kalau korang rasa commenting aku ni, aku punya video-video cakap-cakap ni tak apa ni, nanti korang komen lah kat bawah. Nanti aku try improve. Okay, cepat. Okay, guys. Oh, lemak. Headshot. Good. Sikit. Alamak, 42 dah. 48%, 40%, 50%. Oi, sikit lagi oi. Kau kalah malu oi. Dah try sabi baik lah ni. Cepat. Oh, mati dek. Si aku je mati ni. Macam mana ni? Nice. Don't get it. The red team will capture the base in 5 seconds. Ketembak ya kuasa tu. Aduh, ay, mati lagi. Cepat. The red team has taken a base successfully. Alamak, base C has been activated. Okay, base C. Aku rasa aku punya pistol ni, aku punya senapang ni macam ada problem ah. Saya dekat dia mati, Enemy down. Oh, cantik. Reloading. Okay, reload. Oh, cepat. The blue team has occupied base C. Alright. A weapon crate has been activated. Okay, aku lupa sebenarnya aku macam ni. Dah lama tak buat video kan. Dah dekat 3 hari, 4 hari sikit tak. Dewai, dah PKP ni macam... Dia bukan lemah tu. Dia rasa macam mana aku nak buat video ni. So okay mak, untuk korang lah game-game macam ni lah. Aku pun try benda ni. Okay, come on. Come on. Sikit gini dah nak menang ni. 10% dengan 18%. Busy. Kenapa tak ada orang? Gagong tu. Sikit lagi. Reload. Dia tak nampak tu. Mati juga abang. Ramai. Ni macam harapan je ni. Nak menang ni. Jalan tu cari. Mana korang ni? Okay. Aku nampak. Sikit lagi. Cover me. Tak ada pula. Kena. Shotgun ni bang. Okay. Berapa saat lagi? 40 saat lagi. Cepat.
Ah, mati lagi. Asyik mati je. Kan korang komen lah, korang rate lah cara mainan aku macam mana. Tak apa lah, setengah star pun setengah star daripada 5 star aku terima lah. Kan? Okay, cuba, cuba, cuba. Aish. Next one, mati lagi. The red team will soon take over a base. Aduh. Dengar sayu jati dengar ayat tu. Kalah lagi. Tak apalah guys. Hope you enjoy this video. Okay guys, until the next one. Okay, stay safe. Stay at home. Okay. Oh, naik level lagi. Okay, nice.